Rio Pagi Arab sama Aznil dan juga Dan Brown Berduniku Maxis Cool. Okey, seperti dijanjikan kita ada artis. Siapa lagi kalau bukan Dinas. Hai. Okey, Dinas. Awak jadi isteri yang queen control. Okay. Tapi masalahnya suami awak ni, dia memanglah, dia pandai je lah, dia punya alasan macam-macam ada. Stand by camera. Rolling camera. Lighting. Silent on the set. 3, 2, 1. Action. Julia. Ya. Abang ingat nak keluar kejap ni nak tengok budak-budak lumba motor rempit dekat Tengku Rahman tu. Mana boleh? Siapa kasi awak keluar ni? Alah. Saya suruh abang duduk kat rumah. Saya rasa awak patut duduk rumah je jaga anak. Saya nak pergi kerja. Dah lah tak reti-reti nak awak pergi kerja. Ha? Anak dah 6 orang. Dengar tak anak tu sebut nama awak tadi? Bukan sebut nama saya. Awak tetap. Ya, dengar marah abang. Jangan sampai... Janganlah. Jangan masuk kampung dalam aquarium. Jangan tekan kepala abang ni, Julia. Lemak. Terbenam kepala saya dalam air. Saya apa susah. Boleh cari lain. Awak bukan ni, kerja pun. Dahlah. Saya nak keluar sekarang. No! Nasib baik kau sampai. Siapa keluar, tu? Saya keluar dengan Mak Zen ya. Mak Zen? Tak Zen. Yelah. Cikgu sebelah rumah kita lagi tu. Lagipun pakaian awak pun memang macam Tazen pun. Cuma bawa layak di rumah je. Sebelum abang pergi, boleh tak abang sayang Julia sekejap? Alamak, abang tercium Mak Tazen lah. Sama. Julia, awak nasib membebel. Awak tak dengar anjing kat luar tu. Malam ni apa malam... Apa pula banyak-banyak ni? Apa anjing kat luar tu? Habislah anak-anak kucing kita kat luar. Tak, malam ni awak tak tahu kemal apa. Tu sebab anjing tu berbunyi, nyala. Apa? Malam ni, malam anjing se-Malaysia. Banyak anjing-anjing keluar. Kebiasaannya awak pergi join kan? Awak... Dia orang menyalak tu. Panggil awak, bukan panggil saya. Yang awak ni berjoging apa sal? Dia pemantu rumah lah, gila. Awak panggil saya gila pula. Awak lagi gila tau. Jogging dalam rumah. Awak tu asyik-asyik cakap ungkit saya tak kerja. Saya tak kerja. Saya kerja ke awak sampai dah 6 mana awak tak cakap pun. Apa awak buat kat saya ni? Palan muka kau. Sekarang ni kau pergi basuh dulu. 6 orang anak tu. Tu. Pampers tu tak payah nak dibasuh kan? Kalau boleh basuh-basuh lah kan? Sebab tak payahlah beli pampers lagi. Ini. Reversible. Ni. Dina. Dina pula Julia. Nama bini saya pun saya dah lupa dah. Kena torture. Saya ni kalau report polis, dekes dera ni tau. Awak suruh saya basuh kain baju, okey lah. Ini saya basuh. Saya tak kisah selimut, toto, semua saya basuh. Sampaikan awak ni baju cermin mata pun saya kena basuh. Satu hari lepas lay awak tukar ni. 5-6 lay dah. Baju apa? Baju cermin mata. Apa tu? Sendiri punya cermin mata pun tak tahu ke? Kan? Okey lah. Okey. Angkat. Terima kasih, Dinas. Okey. Alright. Itu dia, Dinas. Okey. Pada anda yang ingin berlakon, esok kita akan bukakan talian lagi. Jadi anda boleh telefon kami esok. Siapakah artis yang akan bersama dengan kami lagi esok? Semuanya akan berlaku dalam drama Sebaba. Nantikan esok di Era.